Portfolio dagangan Okay So semalam Kita bercakap Mengenai um, Apa dia uh, Buat inventory Diri kita Kita bercakap mengenai but Kenapa Bila bercakap mengenai Money management So yang kita dengar Orang sebut money management Money management man. Apa itu money management Apa yang anda Managekan Against apa sebab senang sangat orang sebut money management without actually define apa itu money management dia cuma letakkan money management kalau depo banyak ni buka berapa lot mana macam tu tujuan anda ada money management adalah untuk mencapai target tertentu kepada anda punya duit tu Money management Dia hendaklah dilihat Daripada sudut Apa objektif anda Ini kena ada Saya sadly Untuk nak katakan bahawa Majoriti orang tak ada benda ni Ah ha, SL berapa kan apa mengarut mengarut sangat saya tak tahan lama-lama kan saya, saya pelik Topik ni amat-amat penting Orang cari nak entry apa Kau siang malam nak cari jadi eh, kau buka Bloomberg Kau buka Bloomberg Dia kata EU naik ke tak Kau trade ikut dia <laughs> Selain daripada objektif Then, anda kena lihat Nature system anda Teknik anda lah ok eh? jadi masalahnya ini tak ada teknik pun sekejap kau pakai macam ni sekejap kau ma pakai macam ni sekejap lepas tu harap tengok orang punya eh, aku pakai teknik tu berjaya kan? kita pun masuk grup dia sign up atau apa apa, -apa lah eh. depo dan apa semua lepas tu main ikut dia <tuh> anda nak tahu kenapa anda gagal tu sebab simple Bukan teknik tu tak bagus Bukan eh? uh, Kita yang tak disiplin Ataupun even ada ikut Sebiji-sebiji entry dia But, apa dia uh, uh, Objektif anda tak sama Dengan guru dan, dan setiap Kita ni objektif tak sama Sebab itu money management Adalah benda personal Kepada each individual trader no such thing as anda pakai 1% 2%. Nah, who? siapa bagi orang tu kebenaran untuk bagi tahu saya macam mana saya nak guna duit saya. Faham tak? When it comes to money, it is a very personal thing. Benda yang anda cuma anda faham nilai RM10 tu kepada anda tengah bulan RM10 tu banyak. Baru terima gaji RM10, alah RM10 je. Nak lain, no. <laughs> Jadi it's it's all about this. Sebab itulah kita dah ceritakan mengenai objektif. Nak buat objektif benda pertama wajib anda tahu. Berapa sebenarnya modal anda? dan modal tak dapat dilihat li bulan ni boleh depo berapa. Apakah bendanya pengabot dia? Tak. <laughs> nak start business, anda nak buat business kena ada modal berapa? Ha, berapa yang anda ada sekarang? Ha tu yang orang katanya not depo bukan. Nak start business tu berapa uh, berapa yang sesuai? Berapa modal yang sesuai? Tak ada okey. Apa caranya untuk anda jangan, tak, tak ada jangan buka bisnes dulu <tuh deal> simple je tak apa bang saya test dia bang ha, eh. test buat cara test kau depo 50 dolar sasaran berapa 50 dolar bang 100 peratus aduh ha, so ni rasa gempak pakai SL ikut per... persen tak dapat ikut persentis tu dia sesuai kepada mereka yang Uh, portfolio penuh. Ha. Hmm. Ya yeah, betul, betul Sunbi. Sebab ramai orang approach trading ni macam bekerja. Lagi banyak kerja, lagi banyak gaji. Padahal realiti dia kadang-kadang uh, most of the time kan, kadang-kadang most of the time lagi kurang ada trade, ada cari kualiti entry, then baru anda akan buat duit daripada dia bukannya banyak lagi banyak entry bagi kau untung tu yang tu yang Twitter layer tu ha, lagi lagi banyak hijau dia kan ha, lagi banyak untung eh ha. <tuh> gila apa geleng kepala eh hmm. benda benda banyak Mengarut sakit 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 tengok kan so nak buat objektif berapa modal Modal dan bila anda dah tahu berapa sebenarnya equity anda dan anda boleh letakkan apa sasaran daripada sudut hard drawdown. Berapa berapa sanggup hilang. Ha. Berapa dia punya drawdown. Sebab itu saya saya ada masa saya ingat lagi 2 3 tahun sebelum ni even sebelum covid tu. Um, A lot of traders Trend dia bertukar kepada prop trading Saya ingat lagi Orang tanya saya Bang, apa pendapat abang mengenai prop trading? Kalau engkau tak pernah buat, tolong buat Sebab ia akan memberikan anda objektif Barulah orang banyak orang, Masa tu tiba-tiba orang cerita drawdown Cerita pasal risk reward Fuh Bagi saya itu amat positif Sebab so, sebelum tu dia trade tak ada tak ada objektif. Tak ada. Dia cuma trade. Okey, kalau banyak ni aku letak, aku nak letak untung berapa banyak? Untung je. <coughs> yang tak bagusnya bila prop trading start buat eh, dia buang yang pasal pasal time tu. Bagi saya itu merugikan. Dia dia memang memudahkan mereka yang trade. Tapi the moment dia buang time ha, Then orang kita dah hilang balik Nampak tak? Ramai orang mula hilang Apa hala tuju Bila prop trading buat Buang dia orang punya time Punya target Pernah ikut screening prop Apa tu? Saya tak tahu kali Saya ada cara saya saya trade, saya trade. Itu je. Uh, saya ikut grup orang nak ikut, nak tengok apa sistem, uh, nak ikut. Saya tak peduli teknik. Saya nak tengok macam mana dia orang manage risk. Kalau teknik tu risk pun tak ada define, saya keluar daripada grup uh, semua kaedah trading bagus asalkan lengkap. Kalau ada moment tak ada SL kita full margin benda-benda macam tu saya tak dengar. Saya jadi saya jadi pekak dan dan tuli. Tak interested. Uh. Okay. Then your target. Dekat sini kita dah letakkan your risk reward. Ha. Uh, di sini yang paling kurang. Satu dua paling kurang. Start dengan satu dua dulu Then as your system uh, As as uh, Maksudnya uh, drawdown katalah Kita ada modal sebanyak uh, Seribu uh, Drawdown sanggup hilang 500 Then your target kat sini adalah seribu Dan yang kedua adalah Masa You have to have Time punya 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 parameter Ya, yeah, futures masih ada. Tapi spot dah tak ada dah. Ah, sebab itu bila bila prop uh, uh, prop broker dia orang buat uh, prop prop house buang dia orang punya time punya ni lagi banyak trader start hilang fokus. Disiplin dia hilang. Memanglah memudahkan sebab boleh hold kan tapi tapi fokus jadi hilang. sebab ramai orang rugi balik sumbi. Ha bila ha, bila prop house dia buang time punya ni. Ah ha, ramai memanglah lagi ramai yang masuk Sebabnya lagi mudah nak lepas kononnya. Tapi dia jadi buat sama Sebab tu tak ramai yang promote dulu mula-mula ramai Sekiri kanan orang orang orang, orang apa orang promote dia. Ya yeah, uh, But Ramai tak nampak benda ni Prop yang murah-murah tu Recommend apa? Entah Saya nak recommend macam mana dan Kita cerita kat SM uh, Apa punya soalan Dalil really? <laughs> uh, Dia tu satu lagi masalah Cari yang murah-murah uh, Tengok kali Bahasa dia In. Cari yang tradisional Kalau tanya saya, cari yang masih ada masa Haa, the moment dia buang Masa tu, haa, faham Haa, tu dah jadi, dia, dia ikut kepada Retail punya ni, haa Jadilah cerita sama ha, Cari yang ada Tempoh masa, maksudnya limitation Untuk, haa, ni ha, challenge untuk Sebulan, kena sampai banyak ni Target banyak ni Berapa kali entry dah. Ha. Dia kena ada faktor masa. The moment you buang masa, anda akan buang masa lah dan buang modal. <laughs> uh, yang yang tak ada masa tu habis. Okay. So, bila when you are putting a target untuk mas untuk untuk your uh, risk punya ni uh, modal berapa sanggup drop down sang, dan capai target, you have to put time. Yes, yes Itu dia yang sebi The moment longgar kan Lagi ramai orang oh, masuk Lagi ramai orang rugi Sama je Sama je penyakit dia Tapi yang bagusnya Dia letakkan ya. Dan orang mula bercakap ni draw drawdown Orang mula berkena, bercakap mengenai sharp ratio Orang bercakap mengenai stalling ratio Orang bercakap mengenai um, Apa uh, konsid, Apa uh, Berapa kali kal, uh, ber, rugi berturutan untung berturutan Winning percentage, risk reward, ah ha, tu yang bagusnya. Tapi kenapa kita sendiri tak buat kat ekon trading kita itu yang saya pelik. So letakkan target time dan time ni juga bergantung kepada how your risk tolerance. Kalau anda tahu, the low the bila anda letakkan target time yang lebih rendah, anda kena trade yang lebih besar ataupun lebih banyak faham tak? sebab tanpa faktor time anda tak akan dapat nak test sistem anda simple, simple. Anda, anda nak within certain masa sistem ni boleh capai apa anda nak masalah ramai adalah dia tak letakkan sasaran masa dia letakkan sasaran equity pagi tadi saya sebut saya, saya jumpa dengan seorang ni untuk S&P Plus saya cerita benda ni kat dia mengenai masa ha, kebanyakan portfolio tak ada tempoh masa kau simpan ASB pun kau kata tunggu setahun ha, cukup berapa tahun nampak kita letakkan masa tapi trading ni tak letak masa dia nak secepat mungkin dia. Memanglah kita nak untung cepat. Siapa tak nak untung cepat? Tapi letaklah satu sasaran. Kalau aku modal seribu, sanggup loss rat lima, eh, separuh. Then anda punya risiko tinggi. Anda akan letakkan target at least dua. Then, berapa lama tempoh masa? Kita katakan, ok, ni adalah dalam tempoh enam bulan. Wah, ni, serib, ni 100% ni. Boleh buat The moment anda tahu apa is all matematik je yeah. Your system parameter And ben, yang ini kira mengarut dah ah, Di sinilah kenapa anda buat latihan kepercayaan Your belief punya ni And once you know what is the, the normal return dalam market Then you are not putting 100% punya target You know why Kenapa banyak yang Yang apa Yang uh, Contohnya compounding table kan uh, Banyak ni So dia tak ada faktor masa Put Put masa kat situ Saya Kalau ada pak cik Tengok saya punya Position sizing model Is compounding But kita compound berdasarkan prestasi If you compound berdasarkan equity kalau melihat actual per trade punya performance Then the system will be doom Jadi Dr. Doom punya <laughs> Hujung ceritanya lebur Hujung ceritanya Sebab you are letting it runs and runs Without actually looking at actual performance Per trade punya performance Bukannya equity growth Equity growth will come with performance Okay That's why Dalam proper money management You need these two Objektif dan sistem hmm. Elok buat matfuyo eh, Elok eh, eh, kau belanja durian Kau cerita center Kalau center terletak durian Aku okey kali Tak ada durian Kau buatlah center Dekat KLCC Tingkat 88 Ganti petroleum club tu uh, Tak peduli Tak ada apa-apa Kita nak durian dia. <laughs> Lain daripada tu tak relevan kali really. <laughs> That's why You need these two Objektif Dan sistem Then barulah Kita dapat nak bercerita mengenai portfolio Once you are doing portfolio Basically anda memegang eh, Instrument dalam pasaran Setiap kita ni lain Inilah sebabnya Position sizing model adalah benda personal kepada semua kita each person will develop dia punya position sizing model sendiri no such thing dah setiap trade depo banyak ni buka banyak ni lot 1% 2% it doesn't work kepada it doesn't work kepada majority i can say 99.99% .99 trader simple It doesn't work. Long run, it doesn't work. Seriously, it doesn't work. Cerita 1%, 2%, 5%, it doesn't work. Bagi mereka yang tak ada portfolio penuh. Eh? Ah, kalau portfolio anda penuh, maybe you can apply it. And kalau portfolio penuh, kalau anda perasan kan, saya punya risk management 0.25 oh. <laughs> faham tak? It, that there is no such thing as 1-2% uh. Kan? 100 ribu, 2% dia 2 ribu <laughs> Tu, tu yang ramai tak faham <laughs> you will be targeting something like uh, 5% uh, uh, to up to 7% for the first 3 months for the year maybe you are targeting something like uh, 20 to 30% tak yang cerita 100 ribu jadi 18 juta dalam setahun you can go that uh, higher that one once you reach certain certain numbers then maybe you set up another portfolio using the profit uh, using the profit uh, to to go for extra punya uh, performance, extra punya income. Eh apa? Uh, extra punya profit. But you don't go on the main. Uh. Ya, yeah, dan, dan maksud dan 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 simple anda cuma faham apa yang anda nak bila anda tahu berapa modal anda. <laughs> Simple So Bila kita melihat kepada modal Baru kita tahu Kita nak trade macam mana Portfolio tu kita akan Kita akan beli instrumen macam mana Kita akan lebih Kebanyakannya portfolio spekulatif eh? ha, Kebanyakan orang dia Bila cerita pasal trading portfolio It is only Only kepada portfolio yang spekulatif Of which I want you to migrate here Di mana anda melihat eh, Anda punya trading ni As part It is part of your financial punya planning Yes mod Modal tu lah Sebab tu Ramai tengok berapa boleh depo Sebenarnya sebab so, itu dia tak kisah Entah hancur Entah hancur Sebab so, itu bukan modal dia penuh But anda tak lihat berapa modal penuh Itu tadi berapa persen hmm, Adalah RM10 Beli RM1 for deal dulu Macam tu lah <tuh> uh, uh, Tekan dulu Kita ambil Kita ambil special Special draw kan? Uh, kita ambil bukan Kita ambil lucky pick uh, Lucky pick Eh, berapa modal akan menentukan Basically cara kita trade, cara kita manage dan apa dia tujuan kita trade. Tolonglah lihat eh berapa sebenarnya anda punya uh, modal. Dia tak dapat berapa boleh depo, berapa modal? Ha, berapa kau nak letak kat sini? Then then anda berletakkan target yang sesuai kepada modal tu. I'm not talking about depo. Anda boleh depo kecil But sebenarnya modal tu berapa Dan kita boleh mula menguruskan Kita punya risk management Anda nampak modal tu baru dapat nak buat target Kalau dia cuma um, depo dia Lepas tu hentak nanti depo lagi dia, dia macam orang meniaga waktu ada bola lah Dulu-dulu ha, kan orang jual air dalam stadium tu Ha, sebelum tak boleh ha, Sekarang ni dah tak boleh kan Dulu boleh Bawa air tu, Tin tu kan jual kan? Um, Apa dia Umpama Berniaga macam tu lah ha, Lagi banyak letak Lagi banyak untung kan? ha. Tapi nanti tak berniaga lagi Dia dia tak konsisten ha, Kecuali lepas tu dia buka stall Depan-depan stadium tu Tiap kali bola Jadi perniagaan lain I'm talking about dos yang pop up Sekejap Lepas tu hilang balik tak laku minum sendiri kira rugi je uh, uh, musim tak dapat lepas tu tanya macam mana nak konsisten bang memang tak cara kau memang tak dapat nak konsisten teknik apa pun teknik ni konsisten tak apa je teknik ni konsisten siapa nak teknik konsisten saya tak nak saya nak teknik yang boleh menjana maksimum yang mungkin itu dia ha, teknik ni kalau dia post ribu dapat berapa entah Engkau <laughs> berapa kali trade pukul berapa trade berapa modal kan ha, lain orang pakai setiap sistem akan ada prestasi berbeza ha, itu je masa trade dia lain waktu analisa dia tak sama kan ya, lepas tu nak cari persamaan semua orang memang tak tidak Bola tak ada semua tutup uh, Covid tutup habis uh, sendi <laughs> So tentukan ni berapa modal anda ada. Daripada situ anda buat chat anda Then you have a target Anda ada target untuk financial anda Trading is not just trading now. What I'm, what Apa yang anda cuba buat adalah Daripada duit trading tu Anda nak pump in kepada pasif Try buat benda tu Then anda ada ada trading ni memberikan anda hala tuju lah hmm. uh, tujuan saya kongsikan itu supaya ada ada end game anda kan sampai bila kau nak trade kan hmm. tu yang cerita Pak Imam Tok Siak duduk kat tangga masjid kan ha, uh, lalu lah ketua kampung uh, hmm. kan lalu ketua kampung ha, uh, peng lah lu ha, uh, Tok Imam duduk dekat tangga masjid tanya gol baik ke sen Dah Dah dekat nak 90 umur tu Faham? Uh. <laughs> Lagi tanya Gold buy ke sell? Uh. Alang, tekanlah dua-dua Kalau saya orang tanya macam tu Tekanlah dua-dua Kalau buy naik Kalau price naik Buy kau untung Sell kau rugi <laughs> uh, Apa susah ya? Eh? <laughs> Passive 70% tu belum dibesarkan Oh uh, Percentage ya ha. it, it, Actually dia depend kepada sendiri Dan uh, Apa Is pun pernah kongsikan Macam mana guna formula Tolak umur tu kan sendiri Tapi Apa dia uh, It's all about you uh, So Tolerant uh, Apa Active income tinggi Maybe your passive will be lower Maksudnya gaji tinggi lah ya? uh, apa komitmen tak banyak? Maybe your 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 passive will be lower. Muda lagi. Itu uh, contoh-contoh. Okay. Masa akan butuhkan cara kita trade dan juga untuk kita letakkan. Apakah sasaran portfolio uh, dan juga uh, sistem yang kita guna pakai? All this interconnected. Tu yang awal tadi. Kita ceritakan mengenai... Um, apa dia? Mengenai... Uh, objektif. Hmm. Sideway volatile tu boleh hedging locking. Bila break out dengan fast manner, meninggal. <laughs> uh, tapi time frame dia dekali. Uh, mungkin dekat lower time frame dia... Dia... Apa... Dia sideway volatile time... Eh, dalam higher time frame... Tapi dalam lower time frame... Dia ada break out dengan fast manner... So nampak tak? Kadang-kadang... Certain system... Risk management bergantung kepada... Time frame... Itu uh, subjek yang... Agak... Agak... Uh, dah, dah jauh... Tapi simple... Benda simple je... Ada objektif... Kedua... Fahamkan nature system... That is all matematik... Dan kita akan sharekan matematik dia... Uh, selepas ini dan tapi yang pentingnya anda dapatkan ya eh, your your system punya portfolio eh your system punya parameter rekodkan ya eh, your performance berdasarkan satu R Ter, apa start lah sepatutnya yang dah ikut saya bertahun anda sepatutnya dah buat dah benda ni Is, it, seriously It's not about modal When to start? Yesterday ha, Dan dan terutamanya Kita nak masuk 2026 2026 sebab so kita akan mula sesi ya Pada hari Jumaat kalau tak silap saya So satu hari tu Instead of saya bawa topik uh, Dua hari bulan, dua hari bulan kita start ya. um, apa, so, Lepas tu hari Jumaat Lepas tu kita Isnin So pada hari Jumaat tu saya ada sesi dengan Ibrahim dulu Lepas tu ada siapa saran Lepas tu saya ada uh, Tiga ataupun empat topik Tiga Tiga hmm. ataupun empat topik eh. uh, Instead of saya nak ceritakan masuk topik Kita akan buat full uh, Untuk 2026 punya Punya Market outlook uh, Sebabnya alang-alang Saya nak Jumaat Lepas tu Isnin Saya pula jenis yang saya punya subjek ni dia bertuntutan so agak tak sesuai kalau saya nak ni jadi first session kita nanti I hope most of you akan hadir sebabnya saya tak saya takkan banyak ulang ha. 2026 basically more or less the same uh, sa cumanya uh, Nabil, Galih dan juga Kimi akan kongsikan mengenai hers jadi, kalau dia nak kongsi lah itu kepada dia orang saya sediakan material saya sediakan trading view aa, itu kepa, uh, kepada dia orang kalau dia orang nak kongsi dia orang kongsi macam mana guna hers macam mana nak tahu timing macam mana nak trade dia dan letakkan kepada kepada pemetaan kita why kita jangkakan pertengahan bulan saat, uh, market akan jatuh lepas tu pertengahan bulan satu kita jangka akan sampai low dia Lepas tu market akan naik balik Benda-benda uh, macam tu lah The timing Alright Kita break dulu <coughs>